Kita Coral Beach Resort. Coral Beach Resort stop. Jadi tempat dulu ada rumah. Rumah pondok kecil tapi dah roboh dah. Ni dia punya struktur rumah tu. Mana? Kat sebelah kayu. Betul dia ada pagar tapi tu rumah dia. Oh, okey. Dia ada 3 rumah. 1, 2, 3. Lepas tu satu lagi sini. Ni rumah apa ni? Rumah untuk TMB. Oh, TMB, staff TMB. Okay. 2010. 2010. Ha. Ini sekarang kita tak ada di 2022. Bermakna 12 tahun telah ditinggalkan. Oh, lama juga tu. Alat tak dapat kesan apa? Oh, tu. Okey. So far alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak mengesan apa-apa yang ganjil lah. Okay. So IMF pun tidak menunjukkan apa-apa respon. Mungkin lah tahun ni kita datang kat sini untuk datang meninjau, bukan untuk mak gangguan. Kita tak tidur. Itulah dengar juga lah pelbagai cerita dari sini. Tapi nak tengok juga lah rumah tu kalau boleh lalu. Dah ambil kat kawasan luar saja boleh juga. Tapi nampak bersemak ni. Oh bahaya kat tu. Di sebelah kanan aku ni adalah rumah tinggal lah. Tu rumah pamai. Boleh tahan kat lampu ni panas. Oh, besi kawan. Ambil apa? Dah. Boleh? Ya.
sikit lah. Hijau. Tak apa-apa lah. Ya. Online. Ini bilik apa ni? Wah, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Motor bunyinya kelawar. Suara cicak toket. Sikit. Berubah. Ada gambar. Oh ni, staff ni. Aduh, semua. Staff. Oh, Coral Beach Resort. Coral Beach Resort staff. Tempat ni Tahu dah, Abdul Rahman. Part-time permanent stewarding. Jadi tempat ni Ya. adalah restoran. Stewarding bermakna ialah duduk di bahagian dapur lah. Dia bukan picture, dia Besar cicak tu. Terima kasih Faizal. Aduh. Ada lagi bilik ni. Dah last. Bismillah. Assalamualaikum. Wah. ...2005. Sangat lama ni. Assalamualaikum. Belakang aku tu rumah Pamai. Nampaknya terpaksa keluar lu. Hari nak hujan. Dan member pun ada sedikit masalah sikit. Tu rumah kedua. Kejap. Besi tinggal. Kejap. Besi.
share live tadi. Kita dah buat rakaman dan juga untuk YouTube untuk YouTube, untuk TikTok sekali. So kita tamatkan dari sini lah. Okay, Assalamualaikum, terima kasih semua.